ดูบ่สมอ๋อไงใกล้นู่นดูสิจักรจะพูดตัวนี้ดูว่าดูก็เจ๋งๆมันน่าบ่ค่อยดูมาให้ซุนนี่ก็ตกที่ตาละเฮียนะครับฮัลโหลตาวะใหญ่นั่งก็สิเด้งมึงเอามันพูดตัวนั่นแหละเฮ้ยน้องว่าตัวตีตัวตีใหญ่นั่งมันพูดตัวนั่นแหละอ๋อได้ช่างก็รอได้ช่าง ไปอ๋ออีนัมเบอร์1ตัวตัวเลยยาเลยตัวเอ็มจะอดุมชันเราก็เออชันอะไรกันเฮ้ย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 เฮ้
엄마 티브이 안 말해주니 씨발 나무는 씨발 꽤나 강제라고 이마 씨발에서 바이러스 끝나네 오오 바이러스 끝나냐 봐 아주 디지만의 엔티바이러스 필요하겠 거봐 Manem nang se lockdown mong se sham koe am tak tak chika yina reserve let pa ni pi bodo du phaw le bang am jin Oh no Tama, tak nak orang pang nang pot lah. Hello. Kau apa kau ni? Oh. Baca apa kita? Bayar ni cakap ni. Cakap ni mesti kena kalau. Tama, sendiri. ID kang berapa? Hai yang way, nupi je. Police officer nupi lo kai je. Hey, police officer nunggu. Kau iye. Mesti hai ni. Nang nama saya sokai dah bodoh ni. Hajar. Help tu. Apa di? Doktor lo dia. Doktor. Doktor nupi lo nunggu. Kau di. Mesti hai ni. Nang nama saya sok apa mati dah ni. Next please. Next please. Help tu. Ada kau di ni ko. Bodoh nupi ni lo dia. Aduh nak kau iye. Bodoh nupi ni hai ni. Ini ni. Orang sini mesti repeat it 5 times. Help tu. Kenapa mangge? Amerika lagi presiden sih kenal. Donald Trump. Nengah hi pasai jadi nengah mukhang bro. Am tuh ayam tuh ayam neng. Sir, petrol pump. Nah, kamu tuh tiang dengar. Siapa ini? Siapa? Wah, kita kau tangi nih. Nolim tomba. Nolim tomba ini. Nolim tomba. Kau kau ni. Nah, kita nolim tomba. Tomba nolim tomba. Yeah. Nih mesti jawab yang awal ni. Kau kau. Nah, kita nolim tomba. Tomba nolim tomba. Tomba kau tu punya. Oh no. Antara pasal ni. Tomba tu sakan tu awak sumpah kira. Lupa mungkin mata ni nolim tangi kau ye. Kau orang gelukkan tak? Mak aku kaya tenis sama ni boh. Main masih lama tenis belas. Iya iya. Nampi ni tinggi yang biasa ni masih boh. Luka? Ha? Eh, itu kiri lewat ni. Nungai boh. Eh, nungai kiri ni. Lebih ni fondo. Kau ini hancur. Hancur, hancur. So hancur. Lebih, lebih. Nung fondo. Kau ini hancur. Kau iba. Ha? Kau iba.
Music. What do you mean, Tanzia? My wife, but I don't get on my game. I know. Someone who should come, I come in. Someone who's there. Man, I'm a cheap high gun. Then if you don't go, the Bacalava, I was him. Okay. Music. Bro. Bro. Ya are dine ne yum halido bek phai du ga second du ga. No. Bang. Wow. Hai Lupita. Ha. Hai Lupita. Ha. Stop. Ayo di mana? Nami tu kagak yesap kagak dong kita. Nami tu kagak yesap kagak dong. Oh, ada yang lain nanti. Apakah upload balance pariyapt nih? Hong atau iba? Nami tu kagak mi kau lima. Mi kau lima. Kau kata nami mi dong. Doktor. Ayi charge kok. Kau ingin numpa poga di gajah kue naib itu atau numpa poga di poga naib itu kok? Mana misalnya tu? Numpa poga na gajah, numpi poga na tapi aduga malas la, ani mak poga. Kerana mungkin naib itu. Oh, idea terlek. Yamba, kakak sudah sen, songi sa, salah aku hore salah, ha, salah, hoi salah, salah aku kelu. Sedikit, som tang besar sana, hoi baju ni, lo nama hoi, aduh ga, som tang besar sana, aigi, aduh ana, projek ana buat apa paket kentori, sih sih lah, jangan yang sih, eh, lo,
어 세기 꼴옵시니네 하이제 뭐 땀디 암 짱가도 디 만디다 야 짱가 인데 스트림 사게 그 이노지나 오 노 하이 지은 그래네 이따오기 한덕기 프로젝트 시디 리버머 얌쟁 마니암 니에 토리나 아 코이디 니에 두자라